Loh, minta maaf baru tak nampak. Baru baru duduk tengah-tengah. Amin tak nampak. Baru duduk tengok jalan tadi baru. Jalan punya besar apa apa buat kat Palong. Daklah ni kalau duduk tengah drip memang tak nampak apa. Pak Long duduk tengok jalan je Pak Long. Betul Pak Long. Awak jadi lagu tu. Pak Long. Awak pula Palong kacau. Palong tak kacau. Palong duk tang sini duk perhati orang duk kena sini, berhati orang kat sini buat apa kat sini. Sini orang mandi mana, orang duk api. Mana Palong tahu lah. Palong tak tahu. Palong jalan yang main sampai tang sini. Palong duk mana boleh ni, jalan kat sini tu, Palong dah tua Palong pergi gali-gali kubur Palong sendiri lah. Jalan panik besar lagi ni. Hakko ni hak. Baik cakap dengan kau lagu tu. Biar dia patut masuk kubur je dia ni. Dah bau tanah. Ni Palong dah duduk luar kuning dah ni ha, bukan dalam kuning. Mana Pak boleh Palung ada duduk belakang tayar. Mana Palung belajar. Itulah orang tua-tua cakap. Gaduh-gaduh main kita Palung tak ada duduk belakang tayar. Tak nampak kabun. Tak sat no. Mereka nak bintas jalan sat. Malung no. Budak anak gitu naik. Orang je. Anak. Dia ada budak tadi naik. Dia macam itu. Cantik gitu kan. Minyak. Bang, tak terima ni bang. Tak boleh dik. Sorry dik eh. Abang ada kerja nak buat dik. Abang tak sempat nak apa. Berkhidmat untuk masyarakat dik. Bau je nak pegang steering. Oh tak boleh dik. Mana sama adik. Adik dari sebelah ni. Adik dari sebelah. Adik sebelah abang tu. Mai. Dia nak bawa lah. Adik dari sebelah tu. Tak boleh lah. Saya tak ada. Asyik dengar pun anak pun luk. Sama gitar ke balap boleh. Tak dapat flow lagi ni. Abang bila nak habis? Jap lagi dek. Rasa aku susah sangat. Berapa lap? Adalah dalam 3 lap. Okey, saya kira. Okey. Okey, jom. Nak duduk dekat tepi? Pakai safety belt. Bukan harness. Aduh, pergi tak ajak. Harness mana?
Tadi kawan saya cakap ada yang lelaki yang pakai kereta tu langgar kawan saya. Mm-mm. Yang dia langgar abang tu. Tapi budak tu dah kena dah tu. Kereta ni memang slow, dek. Kereta? Kereta yang abang naik ni memang slow. Kalau tak, memang dah potong orang semua tu. Dia memang slow sikit. Memang kereta ni khas untuk layan corner je. Okey, adik, okey tak? Doctor.
to hating on us, cause the sky's so fabulous. I'ma be real on us, nobody got nothing on us, cause we all on us, from London down to the US, we rock. Tim! Huh? Tim! Sorry, Tim! Yo! Ada banyak. Sorry, lagi nak laju pergi mana? Nak ni, nak ambil Allah. Minyak. Ni ada minyak ni. Tak, tak, tak. Eh, asal nak main kereta lain pulak? Boleh tukar tak? Dia nak kena tahu ambil side mana, kat mana apa. Tidak selagi tu dia jadi slow kereta. Follow kita je. Kita buka laluan boiknya. Sekejap kita pergi tukar kereta je lah. Sekejap nak isi minyak kereta tepi tu. Abang, bila nak jumpa tu? Apa? Tu Mama. Mama kerja malam ni. Nanti, tak apa nanti. Nanti malam? Ah, nanti dia bagi tahu. Okey. Mama busy. Aduh, nak kena kahwin sekarang ke boleh? Sekarang saya nak tunggu abang apa? Macam mana? Sekejap, Aiman. Saya dekat atas. Ni, sekejap. Bye. Sekejap, saya... Sekarang saya nak tunggu abang apa? Nak panggil apa? Panggil daddy je. Okey. Hello, Aiman. Wuih, Daddy. Ya. Yeah. Banyak juga kita. Mana adalah, biasa-biasa je. Dia macam drift. Ni Mama punya ni. Sebab tu ada warna pink. Siapa punya? Mama punya. Mama? Mama Mel. Trip, people don't even believe we're together right now. But tell you, yeah, story, you know what I like. Mami ke Mama? Nanti tanyalah dia malam ni. Riders on the storm. Boleh ke nak try kereta Mama? Boleh. Nanti sekejap lagi, Okay. To this world we're thrown. Okay, boleh ke ayah boleh ke Daddy duduk tepi? Boleh, sekejap lagi, Boleh. Boleh. Isi minyak, jap. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family. Lizard King bumping in the back. Watch how about that? Drifting, lifting, swifting, coasting, testing, roasting. But the wheels won't stop. 200 on the highway, fresh up off the block. He's a ride, nah, he's a killer. Dressed in all black, but his hat says Stella. Pedal to the metal. I gotta go hard, drive by and say hello. Hey, Frederick, you my mellow. Now let me hear what I sound like acapella. Roll, ride. Dip swing, now bring it back, just like this. Like a dog, without his bone. I like a cheek, without his chrome. It's hard to imagine. We don't in the jag, and he checking for the chicken flag. Okay, cakap bye-bye kat kawan tu. Never in last, cause my car too fast. I never ever run out of gas, cause I'm just too clean. I do it up a class. So fast in your seat. Who's up, kawan? So hot, yeah. They even make heat melt. So get a bowl. Lepas masuk ban. Ban masuk ban. Oh ya, awak ada dua ayah ni. Kejap. Ayah saya yang Black King tu selalu tak main. Itulah ni ayah starting, saya. Tunggu starting. Seorang selalu main. Tak cakap banyak sangat. Daddy, saya tak ada kereta drift. Tak ada kereta drift?
Saya tak ada. Nanti dia diminta mama mami, mami ke mama tadi? Saya rasa nak tunggu daddy ayah. Daddy ayah? Ya, saya nak tunggu saya nak tunggu daddy ayah. Nanti malam jumpa mama kan, bagi bagi tanya mama, mama nak bagi kereta apa dekat Aulia, cakap macam tu. Yes. Saya nak panggil daddy ayah. Saya biasa cakap tak boleh. Ayah. Ayah kan dah ada. Ya. Yeah. Saya ada mama, nama dia Mama Nurul Ain, tapi nak tunggu mama, nak panggil mama mami lah. Ah ha, boleh mami. Ha, boleh boleh. Nanti mami Mel ada malam ni. Kita jumpa okey. Bye Aiman. Daddy boleh ke lepas ni bagi saya? Boleh ke daddy? Boleh. Okey. Eh, sedap kita ni. Hey, yo, chill, man. Won't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. It's a trip. People don't even believe we're together right now. But tell your story. You know the one I like. Right? Say it, man. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown, like a dog without a bone, an actor out on loan, riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is where okay. Take a long holiday. Okay. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. Yeah. Don't run for this, don't run for that. With the Lizard King bumping in the back. How about that? Drifting, lifting, swifting, coasting, testing, roasting. But the wheels won't stop. 200 on the highway, fresh up off the block. He's a rider, nah, he's a killer. Dressed in all black, but his hat says still. Paddle to the metal. I gotta go hard, drive by yeah, yeah, boy. Hey, Fred Wreck, you my melody. Now let me hear what I sound like acapella. Roll, ride, oh, yeah. Sweat, sweat. Now break. Alia nak bawa kereta tak? Alia? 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 Okey tu. Menung, menung, menung. Ah, nak nak bawa tak? Nak. Okey je. Baik-baik. Anak aku Tim. Anak. Ani nak kenalkan uncle, cakap assalamualaikum kat uncle Tempe dulu. Cepat. Assalamualaikum uncle. Ah, macam mana cara cakap dengan orang tua? Elok ke bercakap dari dalam kereta tu, elok ke? Nama apa ni? Nama saya Adik Aulia. Adik Aulia. Anak bapak mak kaki benung. Salah kenal eh, ni uncle Tempe. Hai uncle Tempe. Belajar drift eh? Ya, yeah, saya dah pandai je main drift. Okay, pandai. Cuba cuba tunjuk sikit. Tunjuk cepat jom. Angka ikut belakang. Ya. Yeah. Ayah, ni ada ada di ada yang kat tanda ni je ah. Eh. Apa dia? Yang tadi saya tertanda barang. Okey, tak apa, bawa je. Whoa, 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 whoa.
us. I knew why they hating on us. Could've stopped so fabulous. Nice, nice. Breaky jaga, minyak jaga. Nobody got nothing on us. Eh, mantap. Himpit dia. Jangan pergi dia lalu. Jangan drift. Eh, anak kita bawa kereta ni, bentar. Banyak sangat GTR. Haa, langgar je. Ada. Kita dah layak budak ni. Okay, ni kawan Daddy dah panggil ni. Nanti kita jumpa malam ni boleh? Boleh. Okay, berhenti sini eh. Ah, mana masuk. Ah, berhenti sini. Pak Long. Dah, berhenti sini. Daddy nak pergi mana ni? Buka bonet. Eh, dah nak pergi jumpa kawan Daddy jap. Ada lepak-lepak. Tak, budak-budak tak boleh ikut. Tak. Datuk, buat apa sini? Buka bonet. Kayak Daddy tengok Datuk tu. Datuk, kenapa Datuk duduk belakang? Anak siapa dia mau duduk bawa tu, Pak? Anak kita dah. Dia kata anak dia. Pak. Itu ini anak pe anak. Bye, Daddy. Ini awak buka betul. Bye, Daddy. Bye. Go, nampak dah gear satu tolak gear dua, masuk gear tiga, tak banyak lah, isan sekilo tiga anggit, bo gear dua, tekan minyak sikit, tarik gear enam, tarik handbrake sikit, minyak lebih. Mantap, Balung. Okay, kona sikit, okay, handbrake balik, okay, bo gear tujuh, tarik minyak, okay, minyak lebih sikit, minyak panas, suar, tak mahu. Tukar dia enam, jangan nak pun lagi satu pecah injen lagi.
handbrake, tarik, tulis, tarik, sedikit ambo, minyak, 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 tekan minyak, tekan kuat, sikit. Mantap balong, mantap balong, mantap balong. Okey, okey, tarik, tarik balik, tarik balik. Okey, selak kiri, selak kiri, jangan lupa selak kiri, selak kiri. Ah, buka, buka, buka. Ah, dia dah nampak dari situ. Okey, tekan balik minyak, minyak, tengah panas, panas ni ada 2 3 kilo lagi. Okey, tarik. Ada lagi ni balong, motor masih hidup. Okey, okey, go, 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 go. Tarik, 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 go, go, handbrake, handbrake, tarik. Okey, tukar dia tujuh, tukar dia tujuh. Okey, selak dia lapan, tarik handbrake. Ah, tarik handbrake. Ah, tu dia, elak dah tu, elak dah tu. Ah, ah, bo balik, bo balik, bo balik, bo balik. Masuk, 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 ya. Ha. Banyak dah, sikit lagi ramah. Sikit lagi, go smart. Awak kata ni, saya sati, dia cepat kena daya tu. Hmm, tu lah soalan tu. Panjang sangat kot. Dia cakap panjang eh? Ah, pek panjang sangat ni balong azam. Habis tukar, kita pergi tukar, kita pergi tukar. Tak ada, tak ada masalah, kita pergi tukar. Kita boleh pergi tukar. Kau mana nak pergi tukar ni? Kau mana nak pergi tukar ni balong? Dari tadi lagi hang duk langgak sana, langgak sini. Tak best, tak best, tak semangat lah tengok ni. Tukar, kita tukar, kita tukar. Habis tukar haling. Mana tukar, tukar. Yang ni aku rasa pasal hang duk belah pek tu panjang sangat ni. Hang ada pakai minyak apa ke kat pek tu sampai panjang lagu tu? Pakai ni kelukit moli ke balong? Ha? Kelukit moli. Oh, pakai liquid. Ya Allah, wrong way, wrong way. Sorry, sorry, accident. Sorry, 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 sorry. Sorry, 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 emergency. Problem, mantap. Emergency, emergency, sorry, sorry, emergency, emergency. Wah, memang takut. Dui lah. Sorry, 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 emergency, emergency. Tu tak boleh, Fik. Yo, mana ni, Pak Long? Patah balik, Pak Long. Boy, tu awak motor tu, dalam situ tu. Antre ambil balik, antre ambil balik. Ha ha, antre balik. Okey, okey, boleh tu lapar, boleh. Ah, hang kono kiri, kiri, libas, libas. Stop, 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 stop. Benny pun tak padan dengan kereta, tak drift nak duduk tang sini. Kereta tu duduk straight, straight, bukan drift. Ini paling. Ambil tau kereta hang kat parit tu. Punya punya shit ni buat apa kita ni dah lah selek kita sini tempat trip trip lah nak nyari kereta hak yang nak race tu siapa ambas muka dia apa kau dah tahu dah gila sangat ha dia kalau ada ayah ni belum tak ada gesta betul tapi kalau mood dia nak cakap banyak duduk relax sat memang tak ada hari memang dia bubung betul-betul punya memang ah ha tu ke kira sikit kira sikit ha tu dia masuk balik masuk balik kira istimewa kira istimewa kira ha angkat hembrek angkat angkat angkat. Ah, minyak, minyak, minyak lebih sikit. 2 kilo mau lebih. Ha, ha, handbrake, angkat. Ha, tukar dia, tukar dia, tukar dia. Tukar ni belum, belanggak tayar tu pasal apa? Tahu ni belum. U-turn, U-turn, U-turn. Oh, ni mesti hang bagi cum ya. Satu dah, satu dah, sudah. Ha, ha, donat, donat. Ari na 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 de. Cokat lu. Oh, dia memang hancur, memang hancur. Okey, okey, bohongi, bohongi sudah. Hantar praktik, betul-betul kata ni mesti hang beli cunnya. Ni kereta apa? S15 ke? S15. Ha, betul, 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 Pak Long. Ha, Pak Long tengok tak ada. Pak Long 70 tahun yang punya kereta. Pak Long tahu lah. Ya, ya mesti Pak Long tahu. Pak Long hidup lama mana, Pak Long? Ha, betul. Tu dia, ha, handbrake, angkat balik, angkat balik, angkat balik. Ha, stand by kiri, depan tu kiri, depan tu kiri. Ha, tu dia, buat tu handbrake, buat tu handbrake. Jangan angkat dah, tang sini. Ha, tekan minyak dalam long tu, long tu, minyak. Long ni, Pak Long, eh. Long, long, long. Ha, okey. Okey, tarik, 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 tarik. Oh, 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 oh. Okey, tukar balik dia tujuh, tujuh. Tujuh, Pak Long, tujuh, tujuh, Pak Long. Okey, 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 tuk, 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 tuk. Ha, pedal shift tu, pedal shift, pedal shift. Drop gear, drop gear. Ha, long, ni Pak Long, ni Pak Long, eh. Mantap, Pak Long, eh. Aku tak mau eskorosa tak, eskorosa, super kosa, Pak Long, super kosa. Ha, okey, baik, baik, baik. Okey, kena tu, okey, go, go, lagi, go. Ah, okay, okay, go, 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 go. Okay, selak, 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 selak. Ah, okay, okay, boleh lah tu, nak masuk tu. Okay, okay, okay. Ah, ah, sudah, sudah, ha, tu, ha, ha. Cantik tu, minyak, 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 minyak. Minyak, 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 masak, cantik lah tu. Mantap, Pak Long. Okay, okay, cantik lah tu, cantik lah tu. Okay, cantik, Pak Long dah boleh kejar kereta depan, Pak Long. Okay, terima kasih, terima kasih. Oh, masuk, masuk, masuk. Semua balon, skate breaking, skate balon, mata balon. Minyak full, minyak full. Depan tu U-turn, depan tu U-turn, minyak full, minyak full. Okay, depan tu U-turn. Okay, donat, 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 donat. Balon, donat balon. Kejar kereta depan balon, kejar kereta depan balon. Kali ni cun, memang tak lengah. Ini memang cun, okay, okay. Dah elok lah tu, mana dah, apa dah. Okay, okay, okay. Semai, semai nak.
nak tak ikam kiri, nak ikam kiri, nak ikam kiri. Cik ni pergi, cik pergi. Mantap, balong. Okey, sikit lagi, sikit. Menuju, menuju. Wop, wop. Kanan, kanan, slow sikit. Rek, rek. Ini memang slow, balong. Ini memang slow, balong. Okey, okey, okey. Stand by kiri, stand by kiri. Kita long lock. Wop, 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 wop. Haa, straight, straight. Long, long, long. Langgak, lepas langgak, balong. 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 Okey, okey. Wop, wop. Rek, rek. Akan. Okey, minyak balik. Minyak, minyak, minyak balik. Okey, minyak, minyak. Okey, go, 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 go. Up, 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 up. Lepas langgak, ayo, balong. Lepas langgak, ayo, balong. Lepas ni tak sabar. Sampang, balong. Sejak pengkak ni. Okey, kita jemat, jemat. Okey, okey. Sudah, minyak tu. Okey, long, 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 long. Long, kita kanan sikit, kita kanan sikit. Okey, lipah balik. Up, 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 up. Satu, satu, elok, elok. Okey, semai kanan, semai kanan. Rul, buka, buka, buka. Haa, tu dia luar tu. Tarik, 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 tarik. Op, op. Minyak, minyak, sepak dia dua. Sepak dia dua. Op, dia cantik dan tu rapat. Cantik dan tu rapat. Haa, tu dia, tu dia. Haa, tu dia ada. Donat, balong, donat, balong. Long, nah. Ni main long, ni main long, main. Long, balong. Terima, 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 balong, terima. Kiri, kiri, kiri. Okey, break kat okey sini. Okey, sambung minyak. Okey, sambung minyak. Yang ini tak boleh break dah. Sambung minyak. Ya, sambung minyak. Ah, sambung minyak. Sambung minyak. Gila aku sini. Ah, gila. Okey, yang ni long satu donat. Oi. Long donat. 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 Sudah donat. Dia ambil. Crispy, crispy. 3-12 minit. 3-12 minit. Ah, macam-macam flavor dah. Ah, Gabri ada. Dan Nutella ada. Sudah tak banyak. Ada tak banyak. Ramai tengah. Sudah crispy. Kepernya mana. Ah, nampak. Boleh lihat pun pakai lu belum. Nak muntah ayo dia belum. Aura dia okey. Apa? Dah muntah dulu, tapi dah tahu lah punya hasil belok logo mana. Rehat dulu, rehat dulu, rehat dulu. Rehat dulu. Saya dah 4 kali jadi can ni. Ah. Ada markah macam mana ni belum? Ada markah. Wah, kau kau. Ni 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 ni. Sup bunjut dah. Woi, sup bunjut. Apa? Masuk dalam kereta. Makan lagi. Lapar nak gepren pula. Dah, dah. Mana ni ke? Dah, nak parking boleh awak parking. Ah, yo, what's up? What's up, mate, Jay? Ah, what's up, Jay? What's up, Jay? Oi, Rafa, what up? What up, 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 pakai kereta kunci yang tak bagi aku nak parking lagu kau ni what up sab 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 wait what up yo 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 bagi kunci bagi yeah. Rafa eh wait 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 what eh buat apa je lama tak dengar khabar aduh stelo lah macam biasa tak pakai macam engine santai je ni tak leh nak menyelah sangatlah lagi jui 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 sikit masa lagi sikit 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 masa lagi sikit masa lagi dah lama sangat ni tak sikit tak ni dengan kau ni. Sikit apa, masalah okay. Sikit cakap ni. Cakap tu biar boleh, biar je lah. Biar je lah. Biar terang. Biar yeah, Pak Long faham. Ya dah terang dah Pak Long. Aduh Pak Long dah tua-tua ni cakap kuat sikit. Biar ni telinga makin Pak Long. Makin tu makin banyak cakap ni apa. Ini ya Pak Long ni memang lagu tu Pak Long ni. Bila aku diam kata aku. Diam kata aku. Sakit kata aku ada masalah. Bila atuh, aku atuh. Tak cakap kata aku tak cakap. Bila aku dah mula. Tapi saya tak ada kata apa belum. Tak ada kata apa. Bila aku dah ambil sembang kata aku lagu ni. Bila aku diam kata aku lagu tu hang ni macam-macam no Ricky ni kalau aku kemas dengan tongkat ni lima duit pun tak berlaku apa-apa tau. Pak Long lagu tu lagu ni nak lagu mana satu kita buka Palong. Ni lagu ni instrument instrument ha lagu instrument malam sekali kita tengok instrument mana yang akan keluar dulu ha jangan dia buat main ha kita dah set up cun-cunnya ha cun-cun gina ya udah banyak lah kita mesti keluar ni malam sekali apa yang saya tahu saya pun tak tahu lah Pak Long. Pak Long tak kata apa saya pun tak faham Pak Long lah ni cuba Pak Long bagi pendapat sikit track ni Pak Long. Okay, track ni kalau berapa segi Pak Long kalau 70 tonnya Pak Long duk try drip. Okey, kalau track ni dia macam extreme sikit lah. Kalau dulu Pak Long duk main kot bukit. Kalau yang ni kira bagi Pak Long easy lah track ni. Dia kena disiplin, dia kena ingat dia satu-satu selekoh betul tak Pak Long? Selekoh-selekoh dia tu, hampa kena baca betul-betul, hampa kena pick up daripada awal. Kalau hampa dah rasa dia nak masuk kiri, hampa ambil kanan sikit ujung, patung hampa teribai kiri. Yang penting gear tu mesti gear 8 dengan duk pakai gear 2 gear 1. Oh, gear 1 tu boleh. Belum. Aduh, sakitnya telinga Pak Long. Macam dengar ceramah lah Pak Long. Apa benda ceramahnya bukan Pak Long ceramah. Pak Long bagi tips-tips macam mana hangpa nak maju ke depan untuk dapat start number 1. Pak Long nak fikir apa Pak Long? Pak Long tak fikir apalah. Pak Long duk cerita lagu ni lah. Kalau takkan Pak Long duk fikir, Pak Long nak bercakap. Macam mana Pak Long kalau fikir, Pak Long tak bercakap dah. Pak Long duk diam-diam dah.
Ah, lagu tu cerita Pak Long. Betul ni, saklah bagilah aku telan elok-elok sikit. Banyaklah ni duk peletiak elok-elok tak telan-telan sekali pergi. Lah pijak-pijak juga ni, tak payah cakap banyak siapa dah makan lebih main aku satu aku lapang ni menyengat buat gila. Ni walau ni walau. Lapang lo. Ni walau ni. Ni walau ni walau ni walau ni ada dekat ni dah. Kalau pala dia gemuk Pak Long. Main satu. Aku tak kira aku tua-tua pun tak ada lah boroi bel aku tu. Sadu kami ni. Ni dah muda-muda abang boroi buat. Bini pergi makan apa? Makan babi ke sini Pak Long? Pak Long tak apa lah sebut tapi kalau dah dapat sebut tak apa. Bang ada ada burger tak? Pak Long jagalah sikit kan. Pak Long segar-segar nak tu. Kalau dah dapat sebut Pak Long tak tahu nak kena apa. Mana bang? Tapi tak apa. Pakai bini ni pun masak babi boleh. Good heart trip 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 ni tu. Ya. Alah. Ayo ayo fit rehat sat Pak Long nak jumpa malam nak Pak Long. Oh betul noh. Ni tapi jangan lama sangat noh kalau nak malam tu. Eh tak lama mana Pak Long. Pak Long, Pak Long selalu dok morning personal lo ni. Oh ya. Takut satgi migraine ke apa satgi payah Pak Long nak kena pergi rumah nak kena ketuk pintu bilik. Ya aku nak cau ni. Elok-elok lah Pak jumpa lagi noh. Okey Pak Long. Pelan-pelan lah kayuh nah, jangan duk tekan kuat sangat. Tak eh Pak Long ada ni Pak Long. Kalau boleh tekan tu biar berdiri. Janji dia lah, punya pergi tu jauh Pak Long. Betul, elok-elok nak lah Pak. Assalamualaikum Pak Long. Waalaikumsalam. Weh. Tadi dulu guys, jangan pergi nak kena pergi. Ya, jap dekat Lepas tu jumpa malam ni insyaAllah. Biar daripada pagi lagi ni. Boleh tolong tengok tak siapa tengah live.